Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Dr. Niza. Hari ini kita bertemu lagi dengan topik yang baru iaitu dysphagia in stroke patients. Pada saya topik ini adalah penting sebab dalam masyarakat biasanya kita mudah bertemu pesakit-pesakit yang mengalami stroke. Mungkin ada di antaranya adalah keluarga sendiri ataupun jiran ataupun mungkin rakan-rakan terdekat. Baiklah, dysphagia adalah kesulitan untuk menelan makanan sama ada dalam bentuk cecair ataupun berpejal. Yang ini akan memberi impak yang besar terhadap keadaan malnutrition kepada pesakit ataupun dehydration pada pesakit, terutamanya pesakit stroke. Dysphagia terbahagi kepada dua, iaitu oral dysphagia dan juga pharyngeal dysphagia. Bagi oral dysphagia, ia juga dikenali sebagai high dysphagia. Ia merujuk kepada kesulitan untuk mengunyah makanan ataupun menutup mulut ataupun membuka mulut ataupun mengawal lidah sehingga menyebabkan makanan di dalam mulut susah untuk digerakkan ke fasa penelanan yang berikutnya. Bagi pharyngeal dysphagia, keseluruhan proses menelan makanan adalah terganggu sehingga menyebabkan risiko makanan untuk masuk ke dalam saluran pernafasan adalah besar. Ini boleh menyebabkan terjadinya jangkitan kuman pada paru-paru sehingga pesakit memerlukan rawatan lanjut di hospital dan kadang-kadang memerlukan antibiotik. Apa yang perlu dilakukan apabila pesakit stroke menghadapi masalah untuk menelan makanan? Kita perlu sebenarnya melakukan adaptasi terhadap pemberian makanan itu sendiri dan cara kita menyediakan makanan. Yang paling mudah adalah kita mengubah konsistensi makanan yang kita hidangkan. Kita ubah tekstur daripada pekat menjadi lebih cair ataupun pepejal menjadi separa pepejal ataupun daripada keadaan cecair menjadi lebih pekat. Ini adalah supaya pesakit lebih mudah mengawal makanan yang ditelan. Okey, sebagai contoh, kita lazimnya makan nasi. Jadi bila ada masalah dysphagia ni mungkin adalah lebih baik jika nasi itu diberikan dalam bentuk bubur, ya. Ataupun kita hidangkan makanan yang dikisar ataupun dalam bentuk puri. Boleh juga kita pekatkan makanan tertentu atau minuman menggunakan thickener, iaitu bahan untuk memekatkan makanan. Ini akan memudahkan lagi proses penelanan makanan tersebut. Ini adalah contoh makanan yang telah dikisar ataupun dipuri. Ada beberapa contoh di sini, ada dalam bentuk bubur dari buah-buahan ataupun sayur-sayuran. Kita boleh menambahkan food thickener, ya, bahan untuk memekatkan makanan daripada dalam bentuk cecair menjadi lebih pejal sedikit. Ada yang mudah didapati secara komersial, agar juga boleh digunakan, dan ada juga dalam bentuk alami, misalnya madu ataupun tepung yang dicampurkan ke dalam bubur, pisang yang dikisarkan bersama-sama makanan atau ditambahkan yogurt ataupun mungkin menggunakan ubi keledik. Yang kedua, berusaha untuk menghidangkan makanan dengan rupa yang lebih menyelerakan. Dalam gambar rajah ini ada daging yang dikisar, ada kentang putih, ada kacang pis, ada lobak merah. Dan kita lihat diberikan juga sos. Ini akan menyebabkan makanan tersebut lebih berasa dan ia akan meningkatkan penghasilan air liur yang membantu proses penelanan itu sendiri. Apabila dihidangkan makan, pesakit-pesakit stroke ni kita perlu pastikan makan dalam keadaan duduk tegak sehingga 30 minit hingga 1 jam setelah selesai makan. Okay. Ini akan memastikan proses penghadaman berjalan lancar dan mengelakkan nada sisa makanan tersalah masuk ke saluran pernafasan.
Okey. Kemudian kita perlu pastikan juga pesakit tu waktu kita berikan makan bukannya dalam keadaan mengantuk, dalam keadaan tidak peka. Kerana koordinasi mengunyah makanan, menelan makanan boleh terpengaruh jika pesakit dalam keadaan yang kurang peka. Kita boleh juga bantu nutrisi pemakanannya dengan menambahkan suplemen ya, seperti vitamin ataupun nutrisi tambahan. Okay, kita boleh berikan juga special formula dalam bentuk susu untuk membantu meningkatkan nutrisi pesakit strok. Yang sangat penting sebenarnya kita perlu pastikan mempertahankan kebersihan mulut. Dia punya kelembapan dalam mulut perlu dijaga. Kita galakkan pesakit gosok gigi. Jika misalnya susah, kita boleh bantu. Dan jika berus gigi tidak sesuai, kita boleh menggunakan oral swab. Dysphagia iaitu kesulitan menelan makanan ini boleh menyebabkan mulut menjadi kering sehingga boleh jadi luka di dalam mulut. Ini akan menyebabkan jangkitan kuman jika kebersihan mulut tidak terjaga. Okay. Ada juga sesetengah ubat yang boleh menyebabkan kurangnya pengeluaran air liur. Ini juga akan menyebabkan mulut menjadi kering. Jadi kita perlu bantu untuk mengekalkan kelembapan mulut pesakit. Dan sebenarnya kita dapati aspiration pneumonia ni jangkitan dia bukan kerana makanan tapi kerana kebersihan mulut yang tidak terjaga, kuman tu masuk bersama-sama dengan makanan sehingga tersalah ke dalam saluran pernafasan. Ini yang menyebabkan jangkitan pada paru-paru. Dehydration untuk pesakit. Okay. Yang ini kita perlu jaga pengambilan cecair setiap hari paling kurang 8 gelas iaitu di antara 1,500 hingga 1,600 ml dalam masa 24 jam. Jika berlaku kesulitan untuk menelan makanan, kita tahu akan ada risiko yang menyebabkan makanan atau minuman masuk ke dalam salur pernafasan. Okay. Pada pesakit strok, masalah ini kadang-kadang adalah sementara. Jadi akan ada sampai satu masa ada proses pemulihan berlaku dan mereka nantinya mungkin boleh menelan makanan seperti biasa. Kadang-kadang pesakit perlu diberikan special formula dalam bentuk susu dengan menggunakan rice tube ataupun nasogastric tube. Untuk keadaan pesakit dysphagia seperti ini, kadang-kadang mereka tidak boleh menelan sama sekali. Coordination proses penelanan tidak berlaku. Special formula ini sudah mengandungi kalori yang mencukupi untuk keperluan pesakit. Tetapi keperluan untuk menggunakan nasogastric tube ni perlu dilakukan dengan evaluasi yang betul. Dan apabila kita hendak melakukan review sama ada pesakit masih perlu gunakan tube atau tidak, kita perlu lakukan dengan cara yang betul. Secara objektif dan bukan main teka-teka atau setakat pegang leher, rasa bila ada proses nak menelan ataupun cuba-cuba untuk bagi pesakit makan atau minum. Sebab kita tak tahu kalau sebenarnya makanan tersebut sudah tersalah masuk ke dalam saluran pernafasan. Okey, tanda-tanda terjadinya dysphagia. Yang ini kita boleh pantau jika kita jaga pesakit strok atau jika ahli keluarga ada yang mengalami strok. Okay? Paling jelas adalah kita nampak susahnya proses penelanan itu berlaku. Mungkin juga pesakit mengadu rasa tidak selesa waktu menelan makanan. Ataupun mereka merungut rasa ada sesuatu yang tersekat dekat dalam tekak apabila mereka makan. Kadang-kadang bila makan pesakit batuk, suara batuk tu kedengaran agak berbuih dan mungkin kelihatan agak lemas waktu makanan itu masuk. Jadi kita sangat khuatir kalau sebenarnya makanan tersalah masuk ke dalam saluran pernafasan. Pesakit boleh tercekik. Boleh kita lihat juga terdapatnya perubahan pernafasan waktu pesakit makan atau minum. Sesetengah pesakit kita dapati kerap mendapat infeksi paru-paru, termasuk aspiration pneumonia. Mungkin terdapat kurang berat badan pada pesakit sebab nutrisi yang masuk tidak mencukupi.
Mungkin juga kita akan lihat selalu keluar air liur yang banyak meleleh dekat mulut. Okey, ada drooling berlaku. Kemungkinan terdapat kesukaran untuk bertutur pada pesakit. Kalau bercakap, mungkin suara tak dengar, suara seperti berbuih-buih ada air atau suara dia lemah. Okey. Pesakit mungkin kita lihat susah untuk buka mulut waktu nak suap makanan, atau susah nak tutup mulut, atau susah nak mengunyah makanan. Kadang-kadang makanan atau minuman yang mereka ambil kelihatan duduk dekat dalam mulut tidak ditelan. Maknanya tidak boleh ditolak ke proses penelanan yang berikutnya. Kita lihat memang minum air pun mungkin susah, dan boleh juga makanan atau minuman mengalir keluar daripada mulut apabila ada kesulitan untuk makan. Sometimes boleh juga naik sampai keluar ikut hidung. Kita mungkin lihat pesakit perlu meludah secara kelak sebab makanan susah nak ditelan. Nak bercakap pun mungkin susah. Kadang-kadang kita lihat ada makanan yang kita dah berikan pada pesakit masih ada di dalam mulut beberapa jam setelah selesai diberikan makan. Kadang-kadang boleh ada sampai beberapa hari ada lagi dekat dalam mulut. Kita lihat juga pesakit makan sangat lambat. Waktu makan dia ambil masa sangat lama dan tak boleh nak suap dengan keadaan suapan yang normal. Perlu kecil-kecil dan sedikit-sedikit. Jadi kita perlu curiga sama ada masalah di mulut, proses mengunyah ataupun penelanan yang berikutnya. Kita nampak makanan tak boleh nak habis. Pesakit makan sikit sahaja. Dan mungkin jadi dehydration kepada pesakit. Jadi bila kita lihat tanda-tanda yang telah disebutkan tadi, kita patut curiga kalau pesakit stroke yang kita jaga sebenarnya ada masalah untuk menelan makanan. Bila berlaku kesulitan untuk menelan makanan, banyak yang kita perlu pantau untuk mengelakkan terjadinya dehydration, malnutrition dan juga risiko terhadap jangkitan paru-paru. Kita tak nak makanan masuk dalam paru-paru. Assessment mudah sebenarnya kita lakukan gag reflex. Kita bagi rangsangan pada tekak. Ada kemungkinan pesakit menghadapi masalah dysphagia. Seperti yang kita lihat sebelah kiri ada epiglottis, struktur yang akan menutup saluran pernafasan sewaktu kita menelan makanan. Okey. Jadi ada pita suara di situ dan di tengah-tengahnya adalah saluran trachea iaitu saluran pernafasan. Ini adalah gambar yang kita akan lihat jika menggunakan fiber optic scope. Okay. Teropong yang dimasukkan berserta dengan kamera akan lihat sama ada proses penelanan makanan itu normal ataupun terdapat gangguan. Okey, warna hitam tu adalah rongga trachea. Epiglottis adalah struktur yang akan menutup trachea dan di bawahnya adalah base of tongue. Kita akan lihat proses penelanan makanan yang berlaku dalam keadaan normal. Di sini cecair yang diberikan telah diletakkan pewarna makanan iaitu warna biru. Okey, kalau kita perhatikan cecair biru yang masuk bila proses penelanan tu berlaku, saluran makanan tu akan tertutup. Kita akan nampak gelap warna putih dan yang berikut dia kita akan lihat cecair warna biru tu hilang. Jadi dia dah masuk terus ke dalam esophagus. Tidak terdapat sebarang gangguan di pita suara yang berbentuk V ni. Tidak ada limpahan makanan dalam bentuk warna biru tu ke dalam trachea. Semua clear, tidak ada warna biru. Kita ulang lagi sekali ya.
Okey? Jelas ya, tidak ada limpahan cecair yang berwarna biru ke dalam saluran nafas. Jadi ini adalah proses penelanan yang normal. Sekarang kita akan tunjukkan pula bagaimana keadaannya pada pesakit strok yang menghadapi masalah penelanan makanan sehingga ada makanan yang masuk ke dalam saluran pernafasan. Okey, cuba kita saksikan di sini pesakit yang menghadapi kesulitan untuk menelan makanan. Beberapa kali dia dah cuba untuk telan makanan juga. Ini kita lihat sebagai warna putih bila saluran makanan tu tertutup ya. Kita masih dapat nampak limpahan warna biru tu ada di sekitar pita suara. Sehingga nampak juga ada yang melimpah ke dalam trakea di sini. Jadi walaupun cubaan dilakukan untuk menelan beberapa kali, pesakit masih menghadapi masalah untuk menelan makanan yang diberikan. Jadi ini adalah salah satu contoh aspiration yang berlaku pada pesakit yang mengalami masalah dysphagia. Bila ini berlaku, pesakit menghadapi masalah untuk menelan makanan, langkah yang paling baik adalah kita terpaksa menggunakan nasogastric tube ataupun rice tube untuk membantu proses memberi nutrisi kepada pesakit. Bila kita masukkan, kita perlu perhatikan teknik yang betul supaya pesakit tidak mengalami kesakitan daripada prosedur yang dijalankan. Prosedur berlaku dengan betul dan tube dapat dimasukkan dengan selamat. Okey, tube ni akan berada di mulut dan hujungnya akan terletak di dalam perut seperti pada gambar rajah yang di sebelah kiri. Okey. Makanan akan diberikan menggunakan feeding syringe dengan berkala. Biasanya berapa skop ya? Berapa banyak air yang akan digunakan adalah berdasarkan nasihat daripada pakar pemakanan ataupun dietitian. Jadi sangat tidak digalakkan jika kita nak buat adjustment sendiri di pihak kita tidak sesuai, dan jika menggunakan nasogastric tube dia sangat tidak sesuai untuk memberikan makanan yang dikisar. Setelah beberapa lama menggunakan nasogastric tube, pesakit mungkin boleh melalui assessment untuk lihat apakah ada perbaikan terhadap proses penelanan makanan. Jadi kita bawa pesakit ke bahagian ENT, kita bawa pesakit ke Jabatan Telinga, Hidung dan Tekak. Pesakit akan menjalani evaluasi, menjalani proses FAST iaitu Functional Endoscopic Evaluation of Swallowing. Ini yang kita lihat video yang 2 tadi. Jadi penilaian adalah objektif. Seluruh Malaysia ni setiap negeri ada jabatan ENT. Jadi adalah sangat tidak dianjurkan jika kita meneka-neka sendiri. Dah boleh cuba kot beri minum, dah boleh cuba kot bagi makan bubur tanpa pesakit melalui penilaian secara objektif tadi. Ya. Kita tak nak pesakit menghadapi risiko aspiration daripada makanan atau minuman sedangkan masih belum dapat menelan makanan dengan betul. Untuk long term, boleh digunakan pack tube. Perlu melalui sedikit prosedur pembedahan untuk masukkan pack tube kepada pesakit. Tapi cara ini adalah lebih praktikal untuk jangka masa panjang. Cuma dia agak kurang lazim dilaksanakan terhadap pesakit strok di Malaysia. Baiklah, itu saja untuk hari ini. Saya harapkan input yang diberikan tentang masalah pemakanan kepada pesakit strok ni dapat memberikan makluman dan sedikit kefahaman kepada para jururawat dalam membantu menjaga pesakit strok. Okay. Nutrisi adalah sangat penting. Penjagaan kita perlu betul supaya pesakit tidak mendapat musibah yang lebih besar kerana masalah kesakitannya sendiri. Semoga mendapat ilmu yang bermanfaat.
Kita jumpa lagi pada tajuk yang seterusnya. Terima kasih.